Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti biasa, anda bersama saya Nisa membawakan anda berita-berita menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan kemaskini peranti baru daripada Xiaomi menerusi peranti Redmi Note 3 yang kini hadir dengan varian Snapdragon 650 dan kamera 16MP. Selain kemaskini Redmi Note 3, mereka turut memperkenalkan Xiaomi Redmi 3 yang hadir dengan rekaan berasaskan logam, chip Snapdragon 616, kamera 13MP dan bateri 4100mAh pada harga sekitar RM470. Sebagai saingan, Lenovo telah hadir dengan Lemon 3 yang juga membawakan chip Snapdragon 616 dan kamera 13MP pada harga mampu milik. Selain itu, telefon yang memfokuskan sokongan audio Dolby Atmos iaitu Lenovo Vibe X3 telah sedia untuk dipratempah melalui laman Lazada pada harga RM1,899. Bercakap mengenai Lenovo, mereka telah bekerjasama secara rasmi bersama Google untuk menawarkan telefon pintar projek Tango untuk pengguna pada masa akan datang. Dalam berita lain, antara muka Android Lenovo, Vibe UI dan antara muka Motorola, Moto UI dikatakan bakal disatukan menjadi antara muka baru menjelang 2017. Minggu ini, pihak Asus telah melancarkan Zenfone Zoom dengan kebolehan 3 kali zoom optical di Malaysia pada harga RM2,99. Satu lagi peranti yang ditawarkan Asus ialah Asus Zenfone Max dengan bateri berkapasiti 5000mAh yang telah mula dijual pada harga RM899. Oppo pula telah melancarkan Oppo F1 iaitu peranti yang memfokuskan kamera dengan penggunaan chip Snapdragon 616. Pihak Huawei pula telah mengumumkan jam tangan pintar Honor Band Z1 yang bakal dijual minggu hadapan bermula RM259 di Malaysia. Vertu dilihat telah hadir dengan telefon Signature Touch for Bentley yang dijana dengan chip Snapdragon 810 dan 4GB RAM pada harga mencecah RM40,000. Sementara itu, Remix OS yang terkenal dengan penghasilan sistem operasi Android untuk desktop kini telah sedia dimuat turun dan diuji oleh pengguna. Pihak Google minggu ini telah membolehkan pengguna melawat bandar miniatur iaitu miniatur Wonderland melalui Google Street View. Mereka juga telah membolehkan pengguna di Malaysia untuk membuat pembayaran di Google Play Store melalui kredit prabayar dan pasca bayar telco. Minggu ini, pihak MSI telah membuka kedai konsep pertama mereka di Plaza Loyad dengan penawaran peranti seperti MSI Gaming dan Workstation. Pihak Uber pula telah memperluaskan perkhidmatan mereka ke Shah Alam dengan menawarkan diskaun 20% untuk 3 pemanduan pertama. Sebelum menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, pengguna HTC One M8 di Malaysia dilihat telah mula menerima kemaskini Android 6.0 Marshmallow yang hadir dengan fungsi Now on Tap dan Doze untuk penjimatan bateri. Selain itu, Apple pula telah membawakan sokongan Siri dalam bahasa Malaysia melalui pengenalan iOS 9.3 Beta yang sedia diuji oleh pengguna. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh! Hai Siri. Hai di sana, Nisa. Ke laman amaz.my. Berikut ialah apa yang saya temui di web untuk laman amaz.my.